الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Dalam ayat yang ke-79, yang sebelumnya dalam ayat 78 surat At-Taubah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah 'allamul ghuyub. Tidakkah mereka mengetahui bahwa sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan rahasia mereka dan perbualan senyap-senyap antar mereka, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui akan hal-hal yang ghaib. Ilmunya Allah Subhanahu wa taala mendahului segala yang berilmu. Ilmunya Allah Subhanahu wa taala tidak didahului oleh kejahilan seperti ilmu makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa daripada makhluk yang berilmu kecuali didahului dengan ketidaktahuan, baru setelah itu menjadi tahu. Namun Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui yang tidak didahului pengetahuannya dengan ketidaktahuan. Ini yang membezakan antara Allah Subhanahu wa taala dengan makhluknya pada sifatnya yang berilmu, yang maha berilmu. Innallaha, salah satu sifat Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Alim, yang maha mengetahui. Dalam sifat wajib Allah Subhanahu wa taala adalah kaunuhu aliman. Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui, dan sifat Allah maha mengetahui itu tidak sama dengan sifat makhluk. Yang kedua, perbezaan antara sifat makhluk pada ilmu dan sifat Allah, makhluk terhad pengetahuannya. Makhluk tidak mengetahui isi hati orang lain. Makhluk tidak mengetahui apa yang akan terjadi nanti atau esok, apatah lagi minggu depan atau tahun depan ataupun 100 tahun yang akan datang. Namun ilmunya Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang lalu, yang sedang berlaku, dan yang akan datang. Tidak terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala apapun, walaupun sebesar biji zarrah, la ya'zubu anhum mithqala, tidak akan terlepas daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun sebesar biji zarrah, yakni semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Maha mengetahui sirrahum, yakni sir, rahasia. Apakah rahasia itu? Pembicaraan yang disembunyikan untuk diri sendiri, itu sir, rahasia. Saya bercakap dalam hati ini, yang lain tak ada orang yang tahu kecuali saya. Allah Subhanahu wa taala juga mengetahui sebelum saya nak bercakap di dalam ni, Allah dah tahu apa saya nak cakap. Jadi saat saya bercakap di dalam hati ini yang tak ada orang lain yang tahu, Allah sudah mengetahui sebelumnya. Sebelum saya tahu pun Allah sudah tahu Subhanahu wa ta'ala. Hadza sir, sesuatu pembicaraan yang disembunyikan untuk diri sendiri, itu namanya sirrun. Kalau najwa, najwa pembicaraan yang kita sembunyikan kepada orang lain tak boleh tahu, tapi 1-2 orang bercakap senyap-senyap, ini namanya najwa. ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Tidak ada 3 orang cakap senyap-senyap kecuali yang keempat Allah. Tidak ada orang 5 orang bercakap senyap-senyap. Mungkin dia merancang perlu strategi bla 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 bla, dengan macam kelompok dia punya grup, ya Allah, strategi macam mana kita nak lobby fulan, macam mana nak tipu fulan, macam mana. Pembicaraan yang di dalam ni, entah mungkin pembicaraan pergi luar negeri. Mungkin kita masuk luar negeri, handphone letak kat luar supaya takut ada orang record di dalam. Masuk dalam security scan, adakah mikrofon ke, tak ada mikrofon ke, kan? Kita masuk tempat-tempat tertentu, ada security. Sampai sekujur badan pun diperiksa. Nak tahu bawa apa? Supaya apa? Supaya tak ada apa yang disembunyikan. Ya,
Mereka hatta buat macam tu senyap-senyap pun Allah Subhanahu wa taala tahu. Tidak ada 3 orang bercakap senyap kecuali yang keempat Allah. Tidak ada orang bercakap 5 orang senyap-senyap, yang keenam adalah Allah. Lebih daripada itu jumlahnya, kurang daripada itu, Allah bersama dengan mereka. Apa saja mereka nak rancang untuk umat manusia, nak bawa virus kah, nak buat tujuan untuk nak merosakkan umat manusia dunia di mana saja mereka berada, nak buat apa hal untuk merosakkan manusia. Walaupun kelompok-kelompok tertentu yang berbuat, yang berada di belakang tabir, yang tak ada orang yang tahu, Allah Subhanahu wa taala tahu. Wa makaru wa makarallah. Mereka ingin melakukan tipu muslihat, Allah akan kembalikan tipu muslihat mereka kepada diri mereka sendiri. Wallahu khairul makirin. Hadza najwa, yakni pembicaraan senyap-senyap. Allah berfirman, mereka cakap di dalam diri mereka sendiri, Allah tahu. Yang mereka cakap senyap-senyap berapa 2-3 orang ke, Allah pun tahu. Wa annallaha 'allamul ghuyub. Allah Maha mengetahui hal-hal yang gaib. Bukan satu yang gaib, semua perkara yang gaib bagi kita tidak gaib bagi Allah Subhanahu wa taala. 2 orang jumpa, ahlan wa sahlan, kaif halak, khair, tayyib, mabsut, senyum-senyum. Apa kabar, dalam apa salawat datang ni? Yang sana pula dia jumpa lagi dengan dia, sama-sama kondem di dalam. Yang satu tak tahu, Allah SWT tahu. Nak di mana sembunyi? Orang yang beriman, dia tak akan ada tempat untuk nak bersembunyi, menyembunyikan sesuatu di dalamnya. Tidak ada hipokrit bagi orang beriman. Tunjuk senyum tapi maki di dalam, tunjuk baik jahat di dalam. Faham tu? Wa annallaha 'allamul ghuyub. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui hal-hal yang gaib.